Pernah tak anda terfikir makanan yang kita makan hari-hari itu mungkin ada rahsia kesihatan yang luar biasa? Hari ini, jom kita sama-sama kembara ke Sarawak, satu khazanah biodiversiti yang hebat untuk bongkar kuasa tersembunyi dalam makanan asli mereka. Di Sarawak, konsep makanan sebagai ubat ni bukan cakap-cakap kosong tau. Ia dah jadi amanan hidup turun-temurun. Dan sekarang, dunia sains pun dah mula setuju dengan kebijaksanaan orang dulu-dulu ni. Kunci kepada semua ni ialah perkataan makanan fungsian. Ini bukan makanan biasa-biasa ya. Ia makanan yang bagi kita manfaat kesihatan lebih daripada sekadar nutrisi asas. Dan hutan hujan Sarawak tu, ha, bayangkan ia macam sebuah farmasi semula jadi yang sangat besar. Senang cerita, makanan fungsian ni ada sebatian bioaktif, bahan-bahan istimewa yang terbukti secara saintifik boleh bantu kita cegah penyakit. Anggap je ia macam wira-wira kecil dalam makanan kita yang senyap-senyap bekerja jaga kesihatan kita setiap hari. Okey, jom kita mulakan jelajah kuliner dan sains kita ni. Kita tengok dulu apa yang jadi asas diet masyarakat tempatan di Sarawak. Yang pertama sekali, kita ada sagu. Lupakan sekejap pasal kuih muih. Bagi kebanyakan komuniti di Sarawak, sagu ni sumber tenaga utama tau. Sama macam nasi atau gandum kat tempat lain di dunia. Rahsia sagu ni sebenarnya terletak pada kandungan kanji rintang atau resistant starch yang sangat tinggi. Ia sejenis karbohidrat yang degil sikit, tak mudah hadam, jadi gula dalam darah kita tak naik mendadak. Yang paling best, ia jadi makanan untuk bakteria baik dalam usus kita. Ha, sebab itulah ia sangat bermanfaat. Okey, dari karbohidrat, kita beralih pula pada perisa. Lada Sarawak ni memang terkenal satu dunia. Tapi, apa sebenarnya yang buat dia lain dari lada lain? Jawapannya ada dalam komposisi kimia dia. Nah, jadual ni tunjukkan rahsia dia. Lada Sarawak ada macam cap jari kimia yang unik. Ia ada sebatian macam isomer elemen dan andrographolide yang tak ada dalam lada dari India. Ini bukan saja bagi dia aroma yang berbeza, tapi juga potensi kesihatan yang unik. Nampak tak? Tempat ia ditanam tu sangat-sangat penting. Sekarang masuk bahagian yang paling kita tunggu-tunggu. Jom kita kenal beberapa buah-buahan asli Sarawak yang memang luar biasa. Masing-masing ada cerita dan potensi tersendiri. Jom kenal Dabai atau gelaran dia Zaitun Borneo. Macam buah zaitun, Dabai ni kaya dengan lemak sihat dan rasa dia fuf berkrim dan sedap lepas direndam dalam air suam. Ini memang permata tersembunyi Sarawak. Dan dabai ni bukan sekadar snack yang sedap. Kajian dah tunjukkan potensi dabai ni sebagai ejen penurun kolesterol dan sumber antioksidan yang kuat. Cuba bayangkan, minyak dia boleh jadi alternatif yang jauh lebih sihat dalam macam-macam produk makanan. Seterusnya, kita ada engkala si avocado tempatan. Tekstur dia memang sama-sama berkrim, tapi profil lemak dia lain sangat. Kalau avocado tu kaya lemak tak tepu, engkala ni pula kaya dengan lemak tepu jenis baik macam asid laurik. Ha, jenis yang sama kita jumpa dalam minyak kelapa. Profil lemak yang unik ni lah yang bagi engkala kuasa yang berbeza. Ia kaya dengan antioksiden dan ada potensi anti-radang. Satu lagi bukti betapa kayanya farmasi semula jadi Sarawak ni. Akhir sekali untuk buah-buahan, kita ada terap. Kalau anda suka nangka, kemungkinan besar anda akan lagi suka terap. Orang kata rasa dia lagi sedap dan aroma dia tu lagi menusuk kalbu. Tapi kan ada satu lagi rahsia besar pasal buah ni. 39 kali ganda, bukan main-main tau. Itulah jumlah vitamin B1 atau thiamin dalam buah terap kalau nak dibandingkan dengan buah sukun. Bayangkan, buah yang kita jarang dengar nama ni rupa-rupanya satu powerhouse nutrient. Tapi, khazanah Sarawak ni bukan setakat buah-buahan je. Jom kita tengok lagi beberapa tumbuhan lain yang boleh dimakan yang jadi sebahagian penting dalam diet dan budaya orang sana. Siapa yang pernah pergi Sarawak mesti kenal midin. Tekstur dia yang rangup-rangup tu bila ditumis memang sedap. Ia tumbuh meliar dan senang nak dapat. Dah macam jadi simbol masakan Sarawak dah. Midin ni contoh paling perfect macam mana sains moden sahkan kebijaksanaan orang dulu. Dulu guna untuk ubat demam, sekarang kajian dah buktikan ia memang ada sifat antimikrob dan bagus untuk kesihatan usus kita. Hebat kan? Bukan sekadar sayur biasa. Dan jangan lupa terung asam. Ini bukan macam terung yang kita selalu nampak kat pasar. Dia bulat, warna kuning dan rasa dia masam. Rasa masam ni lah yang jadi senjata rahsia dalam masakan Sarawak untuk seimbangkan rasa lemak atau hanyir tu. Jadi lepas kita dah tengok semua contoh-contoh yang menakjubkan ni, apa kata kita undur sikit dan fahamkan gambaran besarnya. Kenapa semua penemuan ni penting sangat kan? Apa yang kita nampak hari ini baru sikit je. Hutan Sarawak ni simpan satu khazanah sebatian bioaktif yang tak terkira banyaknya. Macam sebuah perpustakaan perubatan semula jadi yang masih banyak buku belum dibaca oleh dunia. Petikan dari para penyelidik ni dah merumuskan segalanya. Ada satu hubungan yang sangat mendalam antara orang tempatan dengan makanan ni. Berdasarkan kepercayaan turun-temurun pasal nilai dia. Sains sekarang ni cuma datang untuk sahkan apa yang komuniti asli dah tahu dari dulu lagi. Ini buat kita terfikirkan, kisah Sarawak ni satu peringatan penting untuk kita semua. Agaknya, berapa banyak lagi rahsia alam macam Dabai dan Midin yang tersembunyi dalam budaya makanan tempatan kat seluruh dunia yang sedang menunggu untuk ditemui sebelum ia hilang di telan zaman.